Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit perkongsian daripada Cikgu Husma dari SMK Tengku Lela Segara Marang Terengganu. Next, kita pergi kepada membuat pilihan. Seorang juruhias dalaman ingin membeli sebuah model menara berkembang Petronas untuk pelanggannya. Beliau pergi ke kedai untuk membeli model yang paling berkilau. Terdapat dua jenis model yang dipamerkan seperti yang ditunjukkan dalam rajah. Model A ni dibina daripada gangsa. Model B pula dibina daripada cupra. Dia nak model yang berkilau. Apa benda yang dia nak? Mana dia nak? Beliau untuk membeli model yang paling berkilau. Kalau paling berkilau dia mestilah daripada alloy. So mana satu alloy? Gangsa ke cupra? Cikgu ajar gang putih, gang ke apa? Gangsa dibina daripada ku apa ku? Gang kuti, gangsa daripada kupren dan timah. So ia adalah alloy. Yang kuzi, loyang daripada kupren dan zinc. Ingat? Tengok nota balik ya. Tertiku, pewter daripada timah dan kupren. Satu lagi, duralumin daripada ma, magnesium, kupra dan alu, duralumaku. Duralu daripada aluminium, magnesium dan kupra. Alumaku. Satu lagi, lisibong. Berapa lisibong? Apa lisibong? Li ni keluli, si ni besi, bon ni karbon, li si bon. Ini adalah petua daripada Cikgu Hamzah ya. Kalau awak beli buku hijab pink tu, kat kulit belakang tu dia ada banyak petua-petua dia. Gang kuti semua formula dia. Cikgu pun guna daripada formula yang diberikan oleh Cikgu Hamzah. Cikgu guru, pakar, guru cemerlang, toko guru banyak. Jadi tak rugi ya kalau kita guna petua dia ya. Keluli dibentuk daripada besi dan karbon. Okey, tak apalah. Sekarang ni kita tengok alloy dengan kupra. Kupra ni atom tulen. Okey, kupra adalah atom tulen. Daripada alloy dia ada sifat dia 3K. Kenapa 3K? 3K adalah keras, kilat dan satu lagi tahan kakisan. Okey, 3K. So, okey, contoh jawapan dia. Tujuan pemilihan mesti ada perkataan memilih. Okay, mesti ada perkataan memilih model yang paling berkilau. Kemudian soalan dia tanya kelebihan model A. Soalan dia merujuk kepada apa yang ditanya. Dia tak boleh soalan dia tak sama. Contoh kalau penyelesaian masalah tadi sama je. Bagaimana nak mengatasi, macam mana pilihan terbaik sama je. Tapi untuk pemilihan dia, soalan dia mengikut kepada soalan. Dia tak ada pattern. Okay. Mungkin dia tanya keburukan, mungkin dia tanya kelebihan atau sebagainya. Okay. Kelebihan model A. Model A adalah alloy. So alloy of car, dia lebih berkilau dan lebih tahan karat. Okay. Manakala model B adalah kelebihan model B. Walaupun dia tidak berkilau tapi dia lebih lembut dan lebih mudah ditempa. Oleh kerana dia atom tulen, jadi dia mudah ditempa untuk menjadi bentuk-bentuk yang senang. Kan? Okay. Ni satu markah. Satu, dua, tiga. Tiga dah markah. Kemudian dia tanya senaraikan model. Model mana? Model A. Nombor satu, dia nak letak model apa? Kalau cikgu tulis model A, model A lah. Yang kedua, model B. Ini bergantung kepada penerangan dia yang sesuai. Kalau dia nak model berkilau, kita ambil lah model A yang berkilau. Takkanlah kita nak letak model B sebagai nombor satu. Betul tak? Ini kena pandai-pandai susung lah. Okay, yang seterusnya lah pilihan model dan juga alasan. Model A, kita pilih ni dapat satu markah.
Apa alasan dia? Ambil je jawapan dia ni, kenapa? Lebih berkilau dan lebih tahan karat. Faham tak? Itu contoh jawapan. Ini membuat keputusan masalah sama je. Cikgu harapkan perkongsian kita ni boleh terus berpanjangan. Ilmu cikgu ni biarlah digunakan sepanjang perpesan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.